Sekejap, buka beg Food Panda tu halal tak? Kan, semua restoran dalam tu. Halal tak? Kan, lembu, kambing, ayam, mitik, ha tu. Cara sembelih je tu. Halal ke? Atau, peroyok, selanga, segala maneka apa itu. Halal ke tak? Alah, beg yang dia bawa makanan tu. Halal tak? Kalau order bawa tiga orang gula, halal tak? Cuk, kalau mau ada ini cinta untuk kawan saya, halal ke? Habis tu, sudu, daku yang dia bagi tu. Halal tak? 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 Halal. Dari pembekal bahan mentah ke restoran ke rider. Relax je, semuanya diiktiraf halal. Pesan tanpa was-was daripada bekal by Food Panda. Halal dijamin, halal dihantar ke pintu rumah anda. Terima kasih, bang. Bekal by Food Panda.